Hey guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Guys, Mira di Angsana. Mira dah lama tak pergi Angsana. So hari ini Mira nak pergi Angsana. Lagi beli kasut sekolah budak. Dalam kita bersukaria ni, kan, kita jangan lupa untuk kita sekarang ni, Mira nak mengambil peluang ini untuk minta kita sama-sama doakan saudara Islam kita di Palestin. Semoga mereka tabah. Percayalah, satu hari nanti kemenangan akan berpihak kepada Palestin. Siapa dah lama tak nampak Angsana tu? Ini Angsana. Dah lama kita orang tak datang sini tahu korang. Mana? Mana kedai? Mana? Mana kedai dah? Mana? Al-Barakbah tu mana? Halo. So guys, sekarang kita dekat badan. Badan siapa? Badan siapa-siapa saja. Saya tak boleh lah korang masuk dekat sini sebab saya rasa macam ish. Macam saya nak beli semua sebab saya suka buku. Saya rasa orang budak buku. Lagi-lagi kalau tengok pen ni, Mira geram. Padahal dah banyak dah pen kita. Nak buat apa? Adik mau tulis apa? Tak ambil kakak punya, kakak punya tak punya. Adik nak tulis dekat cawan customer nama. Macam sabar. So kita nak beli makanan dekat sini korang. Dekat Uda ni kan ada direk, tapi tak adalah banyak pun. Kita rasa kita pernah buat video kot dekat sini. Kita tak tahulah, tapi kita buat lagi video eh. Ayam gunting nak ayam gunting. 40. Kak 40 kak. Abang ayah sana pergi order tu dulu. Tengok. Sekejap bang kan? Sekejap kak. Okay guys, kita orang sebenarnya dah siap daripada Angsana daripada tadi lagi. Tapi disebabkan budak ni, adik kita kata apa? Impun alur bunyi. Diorang ni nak membeli-beli. Tadi kan Mira dah tunjuk dengan korang kan. Kita pergi dekat-dekat dengan Angsana ni je. Yang dekat-dekat Jekyll tu, dekat bahagian belakang kan, ada macam makin-makin orang berniaga-niaga. Lepas tu kan kita orang ada contoh. Tunjuk bahasa ni. Ni yang macam dekat haknya itu. Okay, kentang okay. Tu sedap. So diorang tengah membeli lagi. Sebab benda ni sedap, diorang beli lagi satu. So kita orang nak, dah lepas ni kita terus balik. Lepas tu Mira ni terus balik Segamat. Suami saya dah menunggu dah tu. Kita nak terus balik Segamat lah. Sebab kita orang ni sebenarnya datang semalam. Sebab pagi tadi suami Mira ada meeting. Lepas tu sepatutnya tadi pukul 2 gerak. Tapi sebabkan guys, ada lagi. Oh, jatuh. RM115. Tak tahu nak cakap mahal ke murah, tapi dia tak adalah banyak sangat isi dia. Tapi mungkin cara dia nak buat tu payah kot. Sekarang kau tak ada. Ni dia bagi. Maklum lah makan. Dia bagi sos barbecue sikit, dia kata try. Okay guys, so Mira dah nak gerak balik Segamat. Tak tahu jalan jam ke tak. Atau jalan jam ke tak. So guys, kan di kesempatan inilah kan Mira nak, kita bukan tak ni tau, Mira kan terus terang Mira cakap kan,
sekarang kan kita kan tahu kan apa yang terjadi kan. Kalau Mira kan, macam mana nak cakap, Mira tak boleh tengok korang. Mira tahu, Mira dengar diorang cerita, Mira tahu. Tapi Mira tak boleh nak tengok korang. Mira macam tak kuat nak tengok, tak sampai hati nak tengok. Tadi pun mak Mira kan, bye. Tadi mak Mira kan tunjuk video dekat TikTok. Ya Allah, sedih. Tak boleh, Mira tak boleh. Tak boleh lah, sedih. Memang sedih. Macam dalam kita bersukaria, macam kita dapat makan, kita boleh beli apa yang kita nak beli, kita nak makan apa kita boleh makan. Diorang kat sana, bantuan pun tak sampai. Nak makan pun, budak pun ada yang makan rumput, nak makan. Kita ni betapa kita ni bertuahnya. Kita ni dekat bumi Malaysia ni kan. Tadi Mira tengok ada budak ni, dia macam budak kecil tau korang. Alam korang pun mesti ada tengok betapa redanya muka budak tu. Padahal dia luka-luka tau. Orang lap-lap luka dia, apa benda semua. Tapi budak tu tak tahulah dia okey ke tak. Dia tengah duduk tu, tiba-tiba dia termuntah. Sebab orang kata kan, budak kan kalau macam tiba-tiba muntah, mungkin ada gegaran kat otak dia kan. Dia tak boleh, Mira tak boleh tengok. Mira sedih. Bukan tak nak ambil tahu, Mira ambil tahu. Tapi Mira tak nak tengok yang macam tak boleh nak tengok. Tak kuat nak tengok. Tapi percayalah, dekat Quran pun dia cakap, awak kan kemenang Palestin tu akan menang kan. Tapi belum masanya lagi. Mungkin Tuhan nak uji. Bukan sekarang ni kita diuji. Tuhan nak minta kita ni berdoa. Kita dah lama tak berdoa ke apa benda ke kan. Kita berdoa lah, kita minta. Walaupun itu tak jadi kat negara kita, tapi kita kan sesama Islam. Macam tu. Mira tak nak cakap, Mira tak boleh nak cakap banyak sangat pasal benda ni. Bukan sebab apa, sebab Mira tak nak mengundang apa-apa benda yang tak best lah macam tu. Tapi kalau Mira, memang I stand with Palestine. Boleh punya berita kat Terengganu tu lagi pula, ada kibarkan bendera Israel. Terengganu? Oh ya. Bukan ni lah, ada somebody lah. Mungkin kalau tanya apa, kalau dengar cerita macam daripada mak dia ke siapa, cakap anak dia tu macam tak berapa sihat. Macam itulah. Yang tapi agak-agak macam gitulah. Kalau yang tak berapa sihat tu, kita tak boleh nak cakap apalah kan. Yalah, agak-agak apa yang mak dia tu cakap tu betul. Tapi lah, tapi you don't have to be a Muslim. You just have to be a human to stand with Palestine. Macam tu lah. Tak kira lah kita agama apa pun kan. Kita kesian lah diorang. Kita pun boleh nampak kan kekejaman yang satu lagi tu kan. So kita orang nak bergerak dulu lah korang. Dah pukul 6 dah ni. Jalan mesti jam kan. Kita terus ke rumah kan. Kita terus balik kan. Terus balik lah. Okay guys, so aku harap korang semua enjoy lah dengan video aku kali ni. So nantikan konten-konten kita selanjutnya. Guys, korang tahu tak yang tadi Amira buat video yang korang Amira kata, okay, tak payah. Okay, kita orang dah nak balik. Saya tertekan. Tak jadi. Kita orang tak jadi balik. Sebab Mira buka lah Waze kan. Nak tengok jalan kan, jam ke tak. Jam. Lepas tu kita orang pun macam naiklah dulu. Kita orang gerak lambat sikit lah tadi. Dalam pukul apa eh? Pukul 9 kita gerak. Sekarang 10.30 kita orang dah nak sampai dah ni. Jam lah. Jam jugalah. Sikit-sikit lah tadi jam dia. Lepas tu kita nak topak Tashenggo offline. Offline what dia kata. So sekarang kita dah sampai dekat Chaah. Lagi dalam 2.5 jam lah eh. Kita nak sampai. Setengah jam kita nak sampai di rumah. So guys, tu je lah guys. Video kita orang, video Mira lah hari ni eh. Tu je. Thank you so much guys for watching. See you guys in our next video. Assalamualaikum. Bye-bye.